Terima kasih Hector Bidoglio kerana terus beri kepercayaan kepada pemain tempatan di skuad utama Johor Darul Takzim. Walaupun ambil masa untuk faham taktikal Bidoglio, pemain utama Malaysia Shafiq Ahmad dan Akhyar Rashid semakin banyak minit permainan. Hector Bidoglio bijak tukar peranan Akhyar Rashid sebagai nombor 10 semasa menang besar lawan Negeri Sembilan. Akhyar juga menjadi hero JDT semasa seri lawan PJCT. Shafiq Ahmad pula banyak kali diturunkan sebagai pemain simpanan yang banyak impak seperti lawan Melaka dan terbaru jaringkan 2 gol cantik menentang Kedah Darul Aman. Walaupun kontrak Akhyar dan Shafiq akan tamat pada November 2022, mereka berdua dilihat akan kekal di Johor Darul Takzim. Menurut TikTok Zulhilmi Zainal Azam, dia menyatakan bahawa JDT masih mahu beri kontrak baru kepada mereka. Tetapi kelab lain masih terbuka untuk dapatkan mereka secara pinjaman. Hector Bidoglio juga boleh janjikan masa bermain kepada Akhyar dan Shafiq kerana bermula musim 2023 akan ada 34 perlawanan dengan 18 kelab di Liga. Dua pemain ini adalah watak utama Harimau Malaya dan kekal bermain di kelab terbaik Asia Tenggara Bagus untuk skuad Malaysia yang akan ke Piala Asia 2023. Untuk perkembangan kelab kembali bangkit Perak bawah jurulatih Lim Tiong Kim. Pihak pengurusan Perak memberi satu petunjuk akan ada perkara besar berlaku kepada Sang Seladang. Pandangan utama ialah Perak akan adakan kerjasama dengan kelab Liga Utama Jerman BFL Wolfsburg yang digelar Sang Serigala. Kerjasama ini kemungkinan disebabkan pengaruh Lim Tiong Kim yang pernah terlibat dengan dunia bola sepak Jerman. Seperti ramai tahu, Lim Tiong Kim ialah bekas jurulatih Akademi Bayern Munich. Wolfsburg iaitu bekas kelab bintang dunia seperti penyerang Edin Dzeko dan pemain tengah Belgium Kevin De Bruyne. Ternyata Lim Tiong Kim ke Perak untuk majukan kelab dan bukan kerana tiada kerja seperti dituduh oleh tangan gaib. Astro Arena juga akan adakan siaran langsung berkenaan Perak dan Wolfsburg pada hari ini Rabu pukul 3 petang dan siaran langsung persahabatan Perak dan juara Liga 3 Malaysia Persatuan Ibu Bapa FC. Maklumat tambahan berkenaan Sang Seladang. Semasa video latihan Perak FC kelihatan seorang pemain luar sertai sesi latihan kelab. Menurut beberapa sumber, pemain itu berasal dari Jepun bernama Takuto Yasuoka. Takuto ialah pemain Jepun berusia 26 tahun sebelum ini bermain di Liga Ketiga Sweden dengan kelab Vasalund. Ramai risau dia hanya taraf import skim Kelantan Kentera, tetapi penyokong percaya Lim Tiong Kim pandai pilih pemain berkualiti.